Presiden Persatuan Badminton Malaysia BAM Datuk Sri Norzal Zakaria anggap sifat dermawan Datuk Lee Chong Wei yang tidak mengira agama dan bangsa patut dijadikan sebagai teladan. Dan sebagai orang yang lebih rapat dengannya, Norzal berkongsi sifat bekas pemain nombor satu dunia itu bersama Shakira Zulkifli. Kalau kita tengok sejarah Datuk Lee Chong Wei, bila dia dalam Olimpik, bila dia berlawan, ya, dia sentiasa sedar satu Malaysia support dia. Ya. Kadang-kadang bila dia dalam Olimpik tu, kita tengok macam-macam video, bila dia tertekan penghujung tu nak tentu siapa menang, kadang-kadang orang Melayu, makcik-makcik tu berdoa kasih dia menang. So dia memang tahu bahawa di belakang kejayaan dia adalah kerana sokongan keseluruhan rakyat Malaysia. Sebab tu bila dia retire, dia selalu nak bagi balik kepada mereka-mereka yang telah menaikkan beliau, yang telah menyumbang kepada beliau. Dan tentu saja kalau kita lihat, dia merupakan atlet yang contoh, ya, legend yang menjadi contoh. Perkongsian tersebut dimuat naik di platform Facebook Masjid Al-Hidayah Kampung Sungai Pencala Kuala Lumpur selepas menerima sumbangan daripada pemenang pingat perak Sukan Olimpik Rio 2016 itu. Dan status berkenaan turut mendapat perhatian Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan yang turut berkongsi kerja amal Chong Wei. Rata-rata netizen memuji sikapnya yang dermawan selain dari bersifat rendah diri. Walaupun berlainan agama dan bangsa, Chong Wei masih menganggap tolong-menolong itu adalah tanggungjawab kita bersama. Bagi saya, jika lebih ramai mempraktikkan sikap begini, pasti kita mampu mengatasi masalah rasisme.